Hai, assalamualaikum. Good morning. Hari ni kita nak itu teruskan. Kita nak pergi ke Lavender Farm. Kita tengok kat sana mungkin orang tak ramai ni. So kita kena bertolak seawal 8 pagi. So jom kita tengok. Jom pergi. Okay. Jom kita pergi. Okay, sekarang kita dekat Lavender Farm. Okay, update terbaru. Untuk masuk RM15 untuk dewasa, RM10 untuk kanak-kanak. Okay, dia ni consider kanak-kanak kot, RM10 dia bawa ni. Okay, kejap lagi kita tengok dalam ni macam mana. Ha, ni omak. Bakar lomak hari ni. Bakar lomak, bakar kalori. Tadi dah makan banyak kan? Tercanai makan. Masa malam makan banyak. Semacam makan. Jom makan lomak. Okay, ni bunga-bunga dia lah. Kalau main cantik lah. That's why masuk mahal. Sebab dia nak maintain apa ni kan. Pokok ni kan. Adik, jom. Okay, sekarang kita dekat bahagian bunga yang kita boleh petik. Satu bunga RM2. Okay. Boleh lah nak bagi kat siapa-siapa kan. Nah, dua orang ni metik bunga hari ni. Jom kita tengok warna apa yang dia orang petik. Eh, ni cantik ni. Ha. Okay. Dah berapa dah? Satu. Abang nak ambil warna kuning tu. Okay, jom. Okay. Wah, berapa dah? Dua. Cantik. Ini warna pula. Adik warna apa putih? Ya, dah dua dah. Ni yang ketiga warna orange. Eh, cantik warna tu. Kau rasa apa? Okay, Aman yang last? Pink. Pink, okay. So, dah tiga. Tapi ni kecil sikit kan? Kecil sikit. Okay, dah berapa semua total? RM6 campur RM9, RM12. Tak, RM10. Ha? RM10. Okay. Jom. Boleh hidup satu minggu lah. Oh, satu minggu. Ini kita nak bayar. Ini tadi orang dia siap letak bekas tu. Nak lindung apa bunga tu daripada rosak. Bolehlah simpan air raya besok boleh letak balik. Seminggu je. Oh, satu kali ikat. Oh, segandang boleh. Okay, sebelumnya saja. Okay, kat sini juga dia ada tanam orkid dekat wall ni. Saya ingatkan orkid plastik. Rupanya orkid betul. Tak percaya. Orkid betul ni. Orkid betul. Tengok takar tu. Bukan main gemuk lagi. Macam-macam colour orkid ni. Ni mahal ni. Ni memang mahal ni kalau beli ni. Tengok daun ni tak apa. Baja lah dia letak daun ni. Bukan main gemuk lagi ni. Okay, ni lavender punya pokok. Tengok tu lavender, warna lavender. Tapi bau dia tak ada lah, tak ada bau lavender. Ni hanya warna dia saja. Okay, hari ni cukup lah hari ni. Last destinasi. Tak tahu lah last ke tak. Lavender Farm. So ni jalan keluar dia. Semua dah nak keluar. Ada pula kat sini kat kaktus pula.